Hey, Dr. Ray. Hey, Syah. Eh, hey, kau baru balik kerja ke? Haa. Dah buka ke belum? Dah pukul 9 kot. Takkan nak puasa lagi. Siapa lagi kau invite dalam chat ni? Adi ada? Haa, Adi ada. Okey, eh, kau tahu kan? Eh, tawih ke pakcik? Eloklah tu. Kau pun terbanyak dosa. Hey, Zain, I really think you memang banyak dosa lah. I think you need to repent already. Kau pun. Ha? Eh, mana si Bob? Kalau Bob ada, korang tak kacau aku. Bob mesti lambat lah. Okay, anyway. Pasal Adi, aku nak cakap. Ha, cakap dia, apa? Tu, Bob dah sampai. Pia kacau dia. Ha? Bazir pandang aku lain korang. Aku sampai je aku kena. Mana muka manja kau, Bob? Tunjuklah sikit. Ke pipi cekodok kau tu blok kamera, Bob? Eh, pipi cekodok. Kau tak nampak aku ke? Tak nampak. Eh, klik pakai jari, Bob. Bukan pakai pipi. Bob, cuba jangan malas. Dah tak jadilah aku punya entrance. Kejap, kejap. Jeng, jeng, jeng. Apa cerita, geng kelambu? Weh, semua dah ada eh? Ah, lawyer buruk, Pak Haji ketayap, cikgu buta huruf. Wah, handsome Romeo. Wah, ni seorang ni. Frontliner Dr. Ray. Frontliner. Eh, cerita. Kau ni si lawyer buruk. How about you like Mr. On The Way, On The Way? Ah, yeah, Mr. On The Way. Kau minta lambat lah, I tell you. Eh, but seriously, you long life, man. Eh, really, you lawyer sama buruk. You combine together, lawyer buruk lah. Yeah, but really, I also want long life. Long life equals more happiness. Hey, happiness long life is correct. I long life. Thank you, thank you. Thank you, John. That one you betul. Tapi ya, you lawyer tau. Bukan you lagi banyak duit ke? Ayah, we got banyak duit one. This MCO, I poor, you know. Eh, but really, I think the most kaya one is Zain, you know. Zain, rich. Abang restaurateur. Hey, lah. Hey, business restaurant ni, tak kaya sangat tau. Lagi penat ada. Kalau aku boleh duduk rumah, lagi best. Alah, cakap rasa penat. Aku lagi penat. Berapa ramai orang masuk hospital? Eh, kenapalah orang tak duduk dalam rumah? Bini diorang banyak beletir kot. Sebiji macam bini aku. Eh, work from home pun seksa tau. Betul lah, Adi? Adi? Mak kau on ke tak? Adi? Kenapa kau diam ni, Adi? Eh. Kau banyak sangat kerja lah sama penat lah yang kita orang. Bob, at least bini kau sihat, Bob. Sean, Zain, Ray, at least korang dah kerja. Bisnes pun hidup lagi. Ah, kita dah mood hari ni, sorry. Kita borak lagi. Adi, jangan macam... Alamak. Weh, tiba-tiba ilmu macam mamat ni. Selalu okey. Itulah, aku tak sempat nak cakap tadi. Adi, dia dah hilang kerja dia. Ha? Dia kena pindah kampung mak dia sekarang ni. Bila dia hilang kerja? Bila jadi, weh? Aku tak tahu pun. Bob lah ni. Wah, laju je kau. Mula insurans lah. Yang si Sean tu tadi, bukan main lagi. Duit lah, apa okay, lah. Okay. Alright, guys. Okay, tak apa. Apa yang penting sekarang ni, aku rasa time untuk kita tolong kawan kita ni. Okay ke tak? Okay, aku on dulu. Okay guys, yep, Syah. Semua dah tahu apa nak cakap kan? Bob. Tahu. Yeah, tahu. Okay, ready. Hey, Adi. Adi. Guys, terima kasihlah sebab hantar barang aku. Aku sebenarnya segan sangat dengan kau orang. Lepas raya nanti, aku akan bayar balik semua orang, okay? Tak payahlah, Adi. Kau belanja kita orang tiup ais kat Mama pun cukup lah. Betul? Adi, kau ingat tak zaman kita kadet dulu? Kita semua satu platoon, tidur satu barak. Kau ingat tak? Yeah, and then I don't know why our kelambu always koyak-koyak. Ya, yeah, dulu koyak. Aku ni buaya tu. Lepas tu kau suruh kita orang sambung kelambu tu semua jadi satu. Supaya kita semua boleh sharing is caring. Ha? Together. Adi, kau ingat tak apa yang kau selalu cakap dulu? Ha, ingat. Yang besar kena jaga yang kecil. Yang berupaya, kena tolong yang tak mampu. Sebab tu kita semua geng. Kelambu! Kelambu!
Alah, comel. Kenapa muka anak kau tu macam muka Bob lah? Yelah, Zin. Macam muka Bob je kau nak bahan, kan? Eh, Sean, bila kau nak kahwin, Sean? I don't have girlfriend, how to marry you? Tell me. Tak ada girlfriend lah. Kau nak yang kaya ke yang hot? You want us to eat. Yeah, as long as she love me, I'm a happy man.